Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi Malaysia. Salam Perpaduan dan terima kasih kerana bersama kami secara langsung dari Kota Media Angkasa Puri. Uh -huh. uh, itu dia, di sekitar Kuala Lumpur cuaca agak cerah uh, jadi kita bernasib baiklah pada pagi ini untuk anda yang ingin uh, melaksanakan tugas anda untuk ke pejabat, untuk bekerja dan sebagainya. Uh, tapi tidak untuk mereka yang berada di sebelah pantai timur uh -huh. um, kerana di sana sekarang situasinya agak um, ialah tidak berapa baik disebabkan oleh situasi banjir dan sebagainya. Uh -huh. Tapi kita akan berikan kemas kini terkini kepada anda terima kasih bersama dengan kami seharian pagi hari ini 8 hingga 10 pagi anda bersama saya Syahidah Arifin dan saya Terence Das kita mulakan dengan rang undang-undang yang telah diluluskan iaitu kumpulan wang disatukan perbelanjaan masuk akaun untuk 2022 yang diluluskan tanpa perbahasan iaitu merupakan satu ah uh, bajet mini yang mana a uh, sejumlah 107 a uh, juta 711 ribu 107 bilion maaf uh, 711 juta 676 ribu ringgit telah diluluskan perbelanjaannya anggaran perbelanjaan di bawah rang undang-undang ini antara yang merangkumi bayaran gaji kepada penjawat awam utiliti biasiswa bantuan kebajikan serta perkhidmatan pendidikan dan kesihatan begitu juga dengan projek-projek pembangunan yang sedang berjalan yang perlu diteruskan terutamanya projek membaikkan dan penyelenggaraan di sekolah uh, menaik taraf uh, sekolah Daif uh, Jalan Raya Hospital serta klinik kesihatan ini menurut Yang Mak Berhormat Perdana Menteri. Mhm. Mm Okey, um, ini antara uh, intipati bajet mini tersebut telah kongsikan... untuk anda yang mendapat tumpuan sekarang ini iaitu bayaran bantuan tunai rakyat 2023 fasa 1 diteruskan dan diawalkan sepatutnya bulan Mac tapi diawalkan ke bulan Januari. Selain daripada itu juga kerajaan um, cadang untuk selalukan bayaran tambahan sebanyak RM200 bantuan musim tengkujuh kepada pada pekebun kecil juga pada Januari ini. Ya, dan ini menunjukkan bahawa uh, perbelanjaan kita akan berubah sedikit mm. coraknya mm -mm. Uh, dan ini adalah berikutan dengan keadaan banjir juga di mana Uh, secara di luar jangka beberapa kawasan telah menjadi lebih teruk, ada yang telah tambah baik keadaannya. Uh, Sehingga kini bencana banjir, monsun timur laut untuk tahun uh, 2022 kita dapat lihat di paparan berita RTM untuk Terengganu, Kelantan dan Pahang uh, bilangan PPS secara keseluruhannya 456 uh, mangsa 71,037 orang dan 20,393 keluarga semuanya. Mm -hmm. Setakat ini um, kita Yep. agak tidak bernasib baik sebenarnya ada sudah beberapa kemalangan yang melibatkan banjir ini telah pun berlaku satunya melibatkan kanak-kanak yang terkeluar ataupun terjatuh daripada tingkap dapur dan berakhir dengan kematian dan juga ada lagi beberapa kes kematian lain disebabkan oleh renjatan elektrik tiga beradik maut di lokasi jadi kita harapkan agar anda lebih berhati-hati sebab ada juga kawasan yang sebelum ini lama selama berpuluh-puluh tahun tak dinaiki air air naik kawasan dijangka hotspot ...spot naik air tak naik lagi. Mm -hmm. uh, jadi kita nak anda semua berhati-hatilah. Kita akan selesa mengingatkan anda. Mm -hmm. Dan uh, begitu juga dengan paparan di semua media sosial... ...untuk Jabatan MAP Malaysia yang mengeluarkan... Amaran-amaran berkaitan dengan taburan hujan yang semakin tinggi di beberapa kawasan dan amaran-amaran ini perlu anda perhatikan secara lebih dekat. Pastikan anda setiasa kemas kini notifikasi di media sosial yang anda ikuti terutama sekali untuk paparan daripada Jabatan MAP Malaysia. Uh, seterusnya, satu lagi tragedi yang kita semua uh, sedang ikuti saya rasa sebagai sebuah negara. Tragedi tanah runtuh di Batang Kali di mana mayat ke-25 telah di Dijumpai semalam uh, masih ada 8 orang yang belum dijumpai ataupun 8 individu yang masih dilaporkan hilang uh, namun harapan untuk menjumpai mereka dalam keadaan yang baik semakin tipis berikutan dengan timbusan tanah yang uh, meliputi satu kawasan yang luas uh, tapak uh, perkhemahan termasuklah juga dengan tempat letak kereta dan uh, kawasan pentadbiran mm -hmm. di lokasi itu semuanya tertimbus di bawah tanah yang runtuh. Penemuan mayat kanak-kanak yang dianggarkan berusia lingkungan 5 hingga 7 tahun itu menjadikan angka korban kepada 25 dan dijumpai semalam 11.15 malam. Okey, operasi ACR ini ditangguhkan 12 malam dan insyaAllah akan disambung semula pada pukul 8 pagi ini sekalian 8.05 minit. Kita harap semua proses itu berjalan lancar. Kumpulan ataupun anggota yang ditugaskan di lokasi si juga sudah bertambah kerana lokasi pencarian diluaskan daripada kawasan tanah runtuh tu beralih ke kawasan sungai um, kerana um, mereka menjangkakan kebarangkalian itu ada untuk mangsa-mangsa uh, ini sudah pun di dibawa oleh runtuhan tanah tersebut ke kawasan sungai hmm. uh, jadi itulah kebarangkalian kenapa ada lagi beberapa mangsa yang masih belum lagi dijumpai kita mendoakan supaya semua ahli keluarga yang terjejas uh, disebabkan oleh uh, situasi tanah runtuh uh, di Batang Kali ini untuk uh, terus cekal dan juga tambah menghadapi dugaan ini sekali lagi kami sampaikan salam takziah kepada keluarga mangsa dan sama-sama kita berdoa untuk membantu ahli-ahli petugas yang akan terus bertugas untuk mencari mangsa supaya mereka dapat menyempurnakan tugas dengan selamat. Okey, kita nak break seketika Terence dan juga